Kata-kata yang berawalan huruf ma. Mandi. Marah. Mangga. Madu. Manis. Malu. Manggis. Martin. Malas. Mantap. Duduk. Mantap. Ya, terus. Ayo, bilang. Ayo. Maju. Oh ya, okey. Ayo lagi. Marah. Marah sudah? Sudah. Apa lagi? Terus. Apa di? Lanjut. Kata-kata yang berawalan huruf A. Aka. Ayam. Yago. Anak. Apa? Anak. Alam. Anak. Api. Asir. Oke, kasih besar suaranya. Alif. Oke. Okay. Air. Oke. Okay. Angka. Oke. Okay. Asap. Oke. Okay. Atap. Oke. Okay. Kalpa. Oke. Okay. Sambil. Oke. Okay. Lagi belum. Kenapa sih? Itu es. Kenapa sih? Sambil. Ya, oke. Satu. Huruf A. Ayo. Ya, okay. Aku. Ayo. Ya, jadinya Abdi. Padahal Abdi bilang Abdi tadi.